Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah, pengajar Jabatan Hospitality IKBN Pertah, ingin menunjukkan cara-cara untuk membuat peach meal balm. Antara bahan-bahannya ialah gula pasir, gula perang, butter, buah peach, jus oranye dan sedikit daun pudina untuk hiasan. Hidupkan api. Gunakan api yang sederhana. Mula-mula, kita masukkan 2 sudu gula perang. Kemudian, 2 sudu besar gula putih. Cairkan gula sehingga dia menjadi karamel. Kemudian masukkan butter. Cairkan butter bersama dengan gula. Setelah gula dan butter menjadi sebati, panaskan ia sehingga mendidih. Kemudian masukkan orange juice. Pastikan api dikecilkan supaya bahan-bahan tidak hangus. Kacau. Kacau gula dan orange juice agar ia menjadi sebati dan tidak berketul. Kemudian, ambil buah peach. Potong buah peach menjadi bentuk kipas. Masukkan buah peach yang telah dipotong menjadi bentuk kipas ke dalam kuali. Siramkan buah peach menggunakan air karamel yang berada di dalam kuali supaya buah peach itu meresap semua perisa. Setelah buah peach masak, matikan api. Hidangkan buah peach ke dalam dessert plate. Letakkan sedikit karamel yang telah dimasak tadi. Hiaskan peach meal balm bersama dengan daun pudina.
Maka inilah dia hasil peach meal bar sesuai dihidangkan semasa waktu dessert. Selain daripada itu, kita boleh meletakkan maraschino cherry ataupun ais krim vanila untuk dimakan bersama dengan peach meal bar. Bon appetit. Sekian, terima kasih.